What is 5 minus 4? 1. 3. 15. 6. One. What is 20 divided by 4? 13. 10. 9. 5. 5. What is 3 times 5? 19. 16. 15. 14. 15. What is 5 plus 4? 17. 11. 9. 14. 9. What is 4 minus 4? 0. 6. 7. 3. 0. What is 4 plus 4? 8. 14. 11. 5. 8. What is 3 plus 4? 6. 7. 16. 3. 7. What is 5 minus 4? 1. 3. 15. 6. 1. What is 3 times 4? 12. 14. 9. 15. 12. What is 3 times 3? 7. 3. 9. 2.